Bismillahirrahmanirrahim. Faedah kanak-kanak muntah. Jika kanak-kanak banyak muntah, tulis ayat ini di kain putih, diikat dengan satu tali, digantung pada lehernya. Insya Allah sembuhlah ia. Inilah ayatnya. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillahi syifaa min kulli da'in. Kalau ada yang tahu, boleh dikasih tahu bagaimana cara bacanya. Sekian.